Mati lagi ni. Nak selfie pun tak tempat. Dah. Simpan telefon, simpan telefon. Aduh. Tak nak berhenti juga. Simpan telefon. Training. Assalamualaikum. Selamat pagi ke arah tengah hari. Hari ni ikut saya 21 km bersama Dan. Dan komando. Ni plan 21 km easy dah. Easy sama 6 kilo. 7. Oh, dah 7. Dah. Sini 6-7. Kita jumpa kilometer ke 15. Tengok payway tak payway. Best running Putrajaya ni lah. Oh, view dia. View dia cantik. Cantik bahan. This is Putrajaya. Jadi heat training 5 kilo. 5 kilo sejam 36 minit. Berhenti kecing. Ada lagi 6 kilo lagi. 6 kilo lagi. Kita kecing, kita teruskan. Easy ya ni. KM18. Oh, panas. Panas lagi ni. Dalam pukul berapa ni? 9.42 pagi. Dah matahari dah terpacak. Oh, panas. Panas-panas. Betul-betul heat training. Teruskan. 3 kilo lagi. Dalam 3 kilo lagi. Bye-bye. Oh, sedap. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Habis 21 kilo. 2 jam 20 minit. Alhamdulillah. Okay. Oh, panas hari ni. Janji nak mula sebelum subuh, tapi bangun pun dandam setengah. Janji betul-betul janji ya. Betul-betul janji. Mama akik lah macam ni. Alhamdulillah, settle recovery. Tak nak berhenti. Aduh. Yo, Dan, komando tak nak berhenti. Kita dah settle 21. Misi seterusnya cari nasi kandak. Cari nasi kandak. Minggu depan kita jumpa dekat Fit Malaysia. InsyaAllah. Bye-bye. Majulah sukan untuk Malaysia. 300 meter tak okey. Apa komen ni? Barai. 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 Tak nak barai, jangan lari. Tidur. Dan kata lah. Bukan saya kata. Jangan lari. Penat lari. Tidur. Tidur lagi. Sama tidur. Dia dah selajak kereta.